Selamat datang ke Wifey Cooking Channel, you all. Jangan lupa subscribe, like and comment. Enjoy! Assalamualaikum. Hari ni sis nak masak kari ketam ala Mamak. Bahan-bahannya adalah serbuk kari, serbuk cili, haba campur. Bahan kisar adalah bawang merah, bawang putih, halia, ketam, butter dan minyak, daun kari, asam keping, cili padi dan terung. Dan untuk bahan hiasan, sis menggunakan daun bawang. Mula-mula kita letakkan minyak, butter. Tak nak turun pula butter tu. Kita kacau. Kita letakkan haba campur. Kita kacau lagi. Kita letakkan daun kari. Sis suka letak daun kari banyak-banyak so dia akan bau wangi. Kita masukkan bahan yang telah kisar, serbuk kari dan serbuk cili. Kita biarkan sehingga dia garing. Nak tengok dia garing kejap ya. Macam itulah garing. Lepas tu kita letakkan air. Kita kacau lagi. Kita masukkan asam keping. Kacau sampai dia pekat macam ni. Uish, sedap ni. And then kita masukkan ketam. Kita letak ketam. Pocot. Terlebih letak pula sampai terjun ketam tu. Kita kacau lagi. Kita tonyo. Macam tu. Masuk kari tu. Dia ada mandi kari tu. Kita masukkan terung. Kacau lagi biar terung tu mandi dengan kari tu. Dan kita letak garam and of course Maggi cukup rasa. And untuk pedas sis letakkan cili padi. And then akhir sekali letak daun bawang. Bau dia satu rumah bau. And tada! Kari ketam ala Mamak siap. Sedapnya kalau makan dengan nasi panas-panas ni. Suami pun tambah 10 kali. So jangan lupa cuba tau.